terima kasih. Ya. Orang pejapa rasti pada. Lawan aku jalan. Okay, borang borang main kacir. Orang rakam ini, alam ikhlas rakam ayam tegi. Mana itu apa itu? Wing ni kaya kacir. Ya. Inar sih. Oh, guys. Ada mau juga. In kereta lagi kalau video kita. Kita dah ada video. Kita dah ada video.